Dekat lah nyok. Mana ada orang jauh nyok. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Weh, atas ada orang jauh. Close death is. Kenapa? Ini ubah. Tak ada ini. Weh ni. Pakai masa. Sini, Pak. Maya. Ada Masha. Maya, apa? Oh, Iba ni. Sama, udah. Tambah lah. Boklok, Iba. Kau lah. Tengok, semua main rusuk, babi kan? Kau lah, Iba ni. Bodoh. Kata padat gila bang PP eh, malah ambil rap lah. Ya, baik tu, elok hat. Bodoh tu. Bodoh, waktu tengah-tengah macam ni hari elok ambil babi lah, man. I am driven by revenge. Killing spree. Well played. Nothing will stop my justice. An enemy has been slain. Feel my pain. Api doh Iman. Vary, let us spread. You don't know. Retreat.
driven by revenge. An enemy has been slain! The enemy has slain the turtle! Shut down! Feel my pain! Our turret has been destroyed! An enemy has been slain! The higher you fly, the more you see. Our turret is under attack. Nothing will stop my justice. Ally has been slain. You have slain an enemy. Revenge has blinded me. Request backup. Under attack.
Your turret is under attack. Let us spread our wings. Initiate retreat! Revenge has blinded me. Hey, back. Wait, butuh. Wait, butuh lah orang boleh menang awal tadi. Ni, juga hantar tadi petang hujan kan. Nothing will stop my justice. Battle spell is ready. Sakitnya. Oh, sakit lah. Mampus. Baik. Padu gila. Padu butuh orang tidak boleh awal ya. Masya tak masya aku bantai. Tak boleh end gila. Dah masuk. End. Dad, push. Stand back. Wiped out. Ah, delay! Destroyed a turret.
Victory!